Terima kasih kepada yang menghormat Tuan Dr. Mahathir bin Mohamad dan Menteri Malaysia kerana telah sudi melancarkan pas perjalanan tambahan MY100 dan MY50. Kami silakan yang menghormat kekal berada di atas pentas yang ketiga untuk diteruskan acara majlis dengan memperkenalkan duta-duta untuk inisiatif pas perjalanan tambahan MY100 dan MY50 yang terdiri daripada atlet-atlet handalan negara.